Berapa banyak brand-brand yang famous yang nampak gah pada 5 ataupun 10 tahun lepas sudah tidak kedengaran sekarang. Jadi kita tak perlu nak sebut brand apa, anda pun sendiri ada terbayang apakah brand-brand tersebut sebab tak penting siapa tetapi apa yang kita boleh belajar daripada brand-brand tersebut. Nak katakan marketing mereka tak proven. Okey, sangat powerful, sangat sampai dapat membina jenama yang gah lah boleh kata ramai orang kenal dan tahu. Nak kata mereka profitable. Wallahualam, mungkin ya, mungkin tidak. Tapi sampai dapat expand tu, somehow cash flow is doing good. Dan sebenarnya tak perlu ambil contoh jauh. Bisnes saya sendiri pun mengalami benda yang sama. Kenalan saya, circle-circle saya dan juga klien-klien saya sebelum ni. So kita faham je bahawa jatuh bangun itu sangat normal untuk seorang usahawan. Cuma kalau kita tidak belajar daripada sejarah dan tidak belajar daripada kejatuhan-kejatuhan mereka dan juga bisnes sendiri. Kita akan most likely akan repeat benda yang sama. Jadi saya pun cuba untuk observe bisnes-bisnes berjaya di dunia. Masih gah berpuluh tahun. Masih ada sampai sekarang dan juga saya tengok bisnes sendiri, bisnes-bisnes yang jatuh tersebut. Dan daripada situ meyakinkan saya lagi bahawa bisnes yang menguntungkan saja tidak cukup. Selain profitable, menguntungkan, bisnes itu juga perlu sustainable, dapat bertahan lama. Dan untuk bisnes itu scalable, bisnes model itu sendiri perlu scalable. Adakah demand daripada total addressable market cukup besar dengan resources yang kita boleh dapat untuk supply. Untuk grow business yang scalable, business itu tidak boleh fokus kepada pembelian kali pertama sahaja. Business itu perlu repeatable. Yang keempat apa? Repeatable. Yang pertama tadi profitable, sustainable, scalable, repeatable kita tak nak lepas customer beli, terus kita cakap bye-bye. Disebabkan semua marketing sekarang ni fokus untuk dapatkan first sale, first purchase and then keep on cari customer baru, customer baru. Cost yang sangat-sangat tinggi. Jadi, kita tak nak buat bisnes yang touch and go macam tu. Juga fokus untuk design customer journey untuk meningkatkan second purchase rate supaya ada percentage daripada semua yang dah beli first time akan beli kali kedua mungkin 30% mungkin 20% kita for, kita kena kira dan kita kena track dan macam mana nak naikkan percentage tersebut dan kita juga perlu naikkan lifetime value of a customer sepanjang customer hmm. tu hidup berapa banyak secara purata secara average dia akan spend dengan kita mungkin daripada database customer anda yang pernah beli lebih 10 kali yang pernah beli lebih 20 kali yang dah spend berbelas ribu dengan anda mungkin kira secara purata berapakah LTV lifetime value of a customer sebabkan apa a buyer is always a buyer and a buyer and a buyer Pembeli akan sentiasa membeli-membeli ya, Sama juga kita, kita usahawan, kita meniaga Kita pun membeli daripada orang lain dan sentiasa akan membeli It's just a matter nak beli dengan anda ataupun kompetitor anda So apa reason kenapa saya kena terus membeli daripada anda? So, apa yang kita kena buat, kita kena design juga gerak kerja marketing Gerak kerja bisnes, aktiviti-aktiviti yang menyentuh mereka yang dah beli juga So kita kena nurture mereka jadikan mereka referral. Ajak mereka promote produk kita secara affiliate. Kita appreciate mereka yang beli dengan kita dengan buat event-event tertutup. Tapi kita war-warkan supaya orang luar pun nampak, ish, bestnya dapat beli produk dengan dia. Buat point system untuk reward dan pelbagai lagi strategi yang dapat nurture mereka. Tapi the whole point adalah sebenarnya once mereka dah beli, kita nak nurture sampai mereka menjadi seorang raving fan. Iaitu seorang yang mendukung produk dan brand anda. Apabila ada orang nak beli, dia lah orang yang tukang explain. Sama ada dengan commission ataupun tanpa commission. Sebab dia suka dengan brand anda dan jika ada haters yang serang anda, mereka lah yang akan defend anda. Dan daripada pengalaman saya, raving fan tak semestinya mereka yang membeli produk anda. Diving fan ni boleh jadi mereka yang tak pernah beli produk anda dan juga mereka yang dah beli produk anda. Yang dah beli tu most likely akan mudah. Tapi yang tak beli tu mungkin dia tak akan beli produk anda. Tetapi dia suka konten anda, dia suka misi anda. So, dia akan sentiasa menyokong. Kalau ada kenalan di sekitar dia yang mungkin ada masalah yang produk anda boleh solve, dia akan terus promote anda punya brand. So, itulah pentingnya untuk membawa mesej yang penting kepada Okey. Dan kalau anda perasan apa yang saya cakap tadi Dengan adanya seorang membeli Tiba-tiba dia refer ke orang lain Sama ada dengan komisen ke sebagai affiliate ke Ataupun tidak ke Yang akan serta sokong anda punya brand The like, the share Dan orang kita ada pun nampak Apa yang dia buat Apa yang dia beli Dan itulah yang kita namakan Satu terma dalam bisnes yang dinamakan Flywheel effect Bermaksud lagi ramai membeli Lagi mudah bisnes anda grow Sebab lagi banyak kuantiti customer meningkat Customer yang happy ni akan keep on promoting marketing tanpa anda perlu mengeluarkan duit kos marketing dan anda pun masih lagi pump untuk marketing, iklan, branding, content untuk cari customer baru tapi customer baru akan jadi raving fan, akan promote produk anda itu juga yang kita namakan sebagai flywheel effect marketing juga akan jadi lebih mudah disebabkan bertambahnya marketing-marketing material customer testimony, feedback, review daripada satisfied customer dan customer service anda akan jadi makin powerful, makin gah dan juga actually mudah Sebab pembeli sendiri yang akan tolong jawabkan soalan prospect baru yang nak try produk anda Dan benda itu membuatkan brand anda lebih trustable Disebabkan bukan anda yang, yang cakap, orang lain, pihak ketiga yang cakap Dan terakhir sekali, untuk kita pastikan flywheel effect itu berjalan secara berterusan Antara key dia, marketing perlu disusun secara strategik agar results lebih predictable. So ingat tadi ya, yang pertama adalah profitable and then kita nak scalable, sustainable, repeatable, yang terakhir adalah predictable. Apabila result marketing kita lebih predictable, barulah mudah kita nak susun cash flow, susun budget dan juga untuk nak pastikan business kita run as usual. Okay, BAU, business as usual for a long, long, long period of time. Jadi inilah pentingnya untuk kita faham. Apabila business kita grow disebabkan sales kita naik, jangan terlalu cepat berada dalam comfort zone. Jangan upgrade lifestyle dan tambah komitmen yang tak berpada. Kita kena keep focusing on our main task as founder iaitu membina bisnes yang lima tadi saya cakap tu nak simpelkan, nak mudah ingat saya namakan dia P-Press. Profitable, predictable, repeatable, scalable and sustainable. P, Press. Kita semua ada perbezaan why and how we do business. Tapi kita berkongsi satu misi yang sama iaitu kita nak bina bisnes yang bukan sahaja profitable tetapi predictable, repeatable, sustainable and scalable. Tak kisahlah bisnes anda sekarang ni 5, 6, 7, 8, 9 angka. Selagi bisnes anda tak on track kepada Bpress, press bisnes anda juga boleh alami nasib yang sama seperti brand-brand yang gah yang powerful, yang terkenal, yang sudah tidak kedengaran lagi sekarang ini. Macam mana kita nak bina bisnes yang pre-press? Untuk bina tu, kita kena pecahkan dia kepada manageable and chunk punya task, supaya dia lebih praktikal dan bukan setakat sembang nampak sedap dan best. Jadi from my observation, untuk kita bina bisnes yang pre-press, kita perlu solve 3 masalah utama in any business yang betul-betul menghalang anda untuk mencapai makam pre-press ini iaitu yang pertama ialah marketing yang tidak konsisten. Keep on trial and error. Bulan ni buat lain bulan depan buat lain. Yang kedua, sales yang stuck dan tak grow yang datang daripada market yang tak konsisten tadi. Dan yang ketiga, bisnes yang terlalu dependent kepada founder, tak ada sistem. Sebabkan apa? Sebabkan anda sibuklah nak kejar marketing dan sales tadi. So nampak tak? Tiga-tiga ni saling berkaitan. Macam barah tiga serangkai. Soft tiga ni supaya jalan nak ke B-Price tersebut makin jelas dan ada clarity. Dan tiga-tiga ni lah apa yang saya bantu Entrepreneurs seperti anda Dalam My Inner Circle Program Ataupun My Coaching Program yang saya namakan dia Marketing to Millions Club M2M Club Di mana saya sebagai seorang Marketing Coach Akan bantu anda membina Marketing Department yang solid Yang high performance Dan bersistem dalam company anda. Dan anda pun setuju dengan saya, marketing department adalah marketing nombor satu terpenting dalam any business. Dan of course, kita kena betul ensure pastikan marketing department ini betul-betul solid supaya business kita boleh grow ke level yang seterusnya. Untuk solve tiga masalah tadi, saya pecahkan kepada tiga fasa. Iaitu fasa satu untuk kita nak fokus mencari proven marketing strategies. Anda akan sit down dengan saya. Saya akan menggunakan semua pengalaman saya sebagai seorang marketing coach yang berpengalaman untuk bantu anda, apakah yang sesuai dalam nature business anda and what's proven dalam fasa anda sekarang and apakah action plan yang seterusnya. So, anda boleh cut short daripada keep on try and error, spend beribu-ribu, berpuluh ribu ringgit untuk benda yang mungkin tak proven. So, itulah phase satu. Dalam phase yang kedua, once dah proven, kita nak sistemkan dia. So, kita akan fokus untuk membina sistem. Ketiga ialah kita nak fokus untuk strengthening and growing your business and brand. Dan sebagai seorang marketing coach, of course saya akan fokus kepada marketing dan nak sistemkan marketing tersebut tetapi bila saya tengok from all my M2M members mereka juga banyak mendapat manfaat daripada sudut di luar marketing seperti hiring, building, training and cara nak fire team macam mana kita nak solve issue staff yang underutilized macam mana nak jadikan mereka produktif and efficient macam mana nak bedah cost, adjust pricing dan naikkan profit margin hal-hal berkenaan dengan financial, sales and marketing fokus 12 tahun ke depan, productivity team dan founder itu sendiri punya produktiviti big decision dalam bisnes. Maklumlah mungkin anda rasa keseorangan. Tidak ada partner yang dapat kickboxing idea. Saya bukanlah nak kata saya partner anda tapi mungkin kita boleh bincang on the strategy level apakah decision yang anda nak buat in business. Dan yang seterusnya antaranya adalah lebih kepada business strategies and expansion. Saya kongsikan mana yang saya mampu dan saya tahu. Kalau saya tak tahu saya akan cakap saya tak tahu tetapi saya akan point anda to the right direction. Ataupun saya akan connectkan dengan saya punya network yang lebih mahir dalam hal tersebut. So biarlah saya fokus kepada marketing department sahaja dahulu. Tapi feel free untuk tanya saya di luar skop marketing. Cuba anda tanya balik diri anda apa yang saya cakap selama ini make sense to you sebab anda pun masih lagi tonton video ni. Jika betul dan anda setuju dan anda tahu anda kena buat perubahan sekarang pada bisnes anda, why not consider join the program? Sebabkan 60 hari seterusnya tanpa anda buat apa-apa yang dapat solve the root problem, most likely anda akan tetap berada di tempat dan di fasa yang sama bulan demi bulan. Tanpa kita sedar, masalah itu rupanya makin membesar dan makin membesar dan makin susah nak solve. Jadi sementara dia tak besar lagi, why not anda reach out untuk betul-betul solve the problem. Link, info, harga, cara nak join semua ada dekat bawah. Jumpa anda inside the MTM Club. Dan in case kalau anda belum ready lagi, it's okay. Jangan lupa follow saya punya content dekat YouTube. Tekan like, tekan butang subscribe. Dan saya juga ada bahan bacaan di website saya, farabi.my dan juga social media saya atas nama Al-Farabi Sharif. Jumpa anda dalam konten seterusnya dan jangan lupa tonton antara video ini ataupun video itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.